بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم أعني فيه على صيامه وقيامه وجنبني فيه من هفواته وآثامه وارزقني فيه ذكرك بدوامي بتوفيقك يا هادي المضلين. يا الله, bantulah aku untuk berpuasa dan salat malam, serta jauhkan aku dari kesia-siaan dan perbuatan dosa. Anugerahi aku di dalamnya, dengan dawamnya ingat padamu, dengan taufikmu, wahai yang menunjuki orang tersesat.